tunjukkan video mana-mana individu uh, pihak polis telah menyiasat namun sedemikian pihak polis memberi satu hasil keputusan seperti seperti se se jadi kami tak pasti kenapa walaupun ada individu uh, ditunjukkan dalam video sebagai penyerang uh, tapi tak dapat mengaitkan dengan mana-mana itu itu satu perkara yang sebenarnya pihak polis tidak menjelaskan kepada pihak kami kerajaan Negeri pun sudah beberapa kali menyebut pasal hari ini di Parlimen lah, di, di, di Dewan. Dewan adakah mereka juga terlibat dan juga memberi bantuan dalam segi kesiasatan ataupun kerjasama lah dengan pihak berhubung kes -sabat? uh, seperti mana yang saya sebut tadi uh, pihak polis dan pihak jabatan negara jabatan peguam negara yang mempunyai bidang kuasa sama ada untuk menyiasat dan juga kalau ada hasil siasatan untuk Uh, membuat keputusan sama ada Kalau ada sesiapa ingin dituduhkan Dengan apa-apa kesalahan Jadi kalau di pihak um, um, Ahli politik Yang Menggesa isu ni di Dewan Undangan Ataupun di Parlimen Itu hanya setakat gesaan Ke, uh, Itu se, se, uh, sejauh Kepercayaan saya atau pengetahuan saya Sebab kalau tak Masalah sebab mereka bukan polis Ya, tapi apa yang kita, yang mereka boleh buat ialah hanya untuk push perkara ini supaya tidak didiamkan, dan itu yang telah berlaku. Kalau uh, yang untuk tu boleh dilakukan video itu dalam simpanan pihak polis. Dalam saya percaya juga video itu mengikut pada um, SOP siasatan akan dihantar untuk hasil uh, untuk siasatan forensik. Jadi uh, kita mungkin boleh uh, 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 apa memohon, memohon. Tak ada masalah untuk pihak luar untuk membuat uh, apa pemeriksaan sendiri terhadap video itu. Tapi akhirnya ia adalah berkenaan dengan individu dalam video pihak luar tak ada kuasa untuk uh, menangkap mana-mana individu kecuali as a private citizen you can tangkap kalau kesalahan itu berlaku di hadapan mata kamu Hata tapi kalau tak polis. pihak polis dan pihak-pihak yang berwajib saja mempunyai kuasa untuk menangkap jadi ia akan berbalik semula kepada pihak penyiasat uh. discussion ke dalam soalan dengan langkah uh, ni, sebab mungkin orang tak tahu kan mengenai dengan ni dan sebagainya sebab mereka sendiri pun ada cara-cara mereka sendiri lah untuk nak uh, buat cari information sendiri lah yang tu so, saya nak disclose pun tak boleh sebenarnya faham kan? Okay. so ada tak sebarang discussion dengan discussion ni uh, lebih kepada berkisah kepada laporan polis beliau ada tapi discussion tu lebih kepada apa hak beliau hak Fazalim sebagai mangsa dalam kes ini dan juga apa yang mungkin pihak Selangor FC boleh bantu cuma ada discussion cuma kita tekankan kepada apa hak beliau lah sebagai mangsa kita nak tahu apa sesatan pihak polis itu dan kita cuba facilitate cuba membantu pihak Sarawak FC cuma membantulah. Cuma kita lebih dengan Faiz lah. Sebab sebagai mangsa eh. Mm -hmm. Beliau telah uh, kena serangan FC. Jadi nak tahu apa yang boleh hak beliau sebagai seorang mangsa dan sebagai seorang warganegara lah. dan apa-apa yang tindakan yang kita boleh bantu pihak kuasa untuk selesaikan kes ini. Itu yang ada discussion. Uh, Tuan cakap tadi Tuan negara boleh buka balik kes ni yeah. kan? Okay. Jadi boleh macam jelaslah di bawah undang-undang Peguam Negara ni ada kuasa untuk memulakan, memberdikan kes jadi kuasa tu memang kuasa mutlak Peguam Negara jadi ini budi bicara penuh Peguam Negara dan mereka ada akses kepada hasil siasatan Peguam Negara semestinya boleh membuka semula tapi berdasarkan budi bicara budi bicara tu bagaimana semestinya sekiranya kalau ada kemangan baru dalam siasatan So, perkembangan yang baru dalam, dalam siasatan adalah pihak polis. Sebab Waktu bagi kita jangan tutup kes. Ini. You must continue uh, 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 investigating and uh, and, and nab the culprit. Dalam kes kebiasaan kita lihat banyak kes jenayah pula. Dan pihak polis ada uh, means, ada kuasa dan ada uh, uh, manpower resources so, yang so, so, so the whole institution untuk uh, jenayah jadi kami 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 ada sepenuh kepercayaan kepada pihak polis tapi persoalan dia di sini kenapa NFA why stop it here kita, sebab tu kita bergesa supaya pihak polis membuka balik sesuatu ini dan pihak orang negara juga ada kuasa untuk mengarah pihak polis untuk meneruskan sesuatu jadi itu yang yang yang, yang, dari segi prosedur memang tak ada prosedur because it's a kuasa mutlak orang negara itu yang kita rasa. Jangan jangan tutup kes ini. Uh, beri keadilan pada uh, uh, Miki pasal Halim. Uh, ya yeah, walaupun uh, beliau bermain semula, right? Tetapi semestinya ini satu kecederaan yang serius. Pihak polis sebelum ini juga telah um, mengklasifikasikan kes ini di bawah seksyen 326. Uh, uh, Kanun Kesesatan yang membawa pada hukuman maksimum 20 tahun. So it's a serious offence. So Why couldn't they nab Anyone For so such a serious offence Involving A high profile individual uh, Itu itu yang kita nak tahu Kenapa uh, Tuan uh, Kalau kita banyakkan Kes-kes dia -kes yang lain Apa imitnya untuk Kes Faizal Hadi Mereka Orang kata NFP Dan sebagainya tadi kan so, Maksud hmm. uh, saya apa yang kau rasa mungkin yang Mereka ini melangkah satu sejarah baru untuk dalam Malaysia, kes-kes macam ni Sampai NFA dan sebagainya Kes NFA ni biasa Bagi saya Itu sebab itu semua kerja pihak polis Kalau pihak polis tak dapat apa-apa Keterangan Apa-apa bukti, dia akan klasifikasikan Kes sebagai NFA Tapi itu bukan bermaksud kes itu tidak boleh dibuka semula Kalau Balik pada persoalan kamu Sama ada Ini ada satu apa Satu satu, uh, satu presiden lah, satu satu teladan baru di mana. Uh, tapi bagi saya bukan itu. Ini ini semua pihak polis. Dia bukan berkaitan dengan uh, sama ada dia seorang Sampai sal halim atau dia seorang individu begini. Undang-undang dijamin untuk semua. Jadi seharusnya bukannya berdasarkan kerana individu itu ataupun dia ada nama atau tak ada nama. Isu dia di sini adalah. Ada satu pelakuan jenayah Dan pelakuan jenayah yang dibuat itu adalah serius Dan dia ianya dilakukan in broad daylight tempat awam. Di tempat awam Di kawasan awam ada CCTV dan sebagainya Soalannya kenapa tidak ada orang yang ditangkap dan dihadapkan ke muka pengadilan I I don't <meng> want to say that because you know it's not for me to say it. Uh I don't see anything fishy also actually. It's not for me to say. Uh tapi cuma isu dia macam ni. Kenapa <tuh>. mengambil masa yang begitu lama? Kenapa <tuh>. mengambil masa? Puan Datuk Fazal kecewa. Kecewa kepada hasil siasatan atau kecewa sebab tak dapat keadilan. kedua Keduduk. Dia rasa aku hasil siasatan atau tidak adilan. Kalau hasil siasatan menunjukkan NFA Maksudnya tiada orang akan dibawa ke muka pengadilan Apabila tiada orang dibawa ke muka pengadilan Untuk dibicarakan Dia tidak mendapat pengadilan. Betul? So both lah asis siasatan dan Sebab hasil siasatan tidak membawa kepada Mana-mana orang untuk dibawa ke muka pengadilan Jadi dia tidak dapat, tidak mendapat keadilan berdasarkan pengalaman tuan sebagai lawyer yang keputusan pihak berkuasa untuk mengeluarkan kenyataan NFA itu terlalu awal ataupun daripada kes perubahan AC pada 5 Mei tahun lalu adakah itu terlalu awal ataupun memang waktu ini sebegitu hmm, hmm. dalam uh, kes jenayah ini tak ada tempoh waktu tak ada limitation uh, kes yang berlaku 10 tahun lepas boleh dibawa ke muka pengadilan uh, setelah 10 tahun tak ada masalah kita bukan macam negara lain Daripada ada limitation of action Dalam kisah jenayah So maksudnya itu Kita dimaklumkan pada Februari Iaitu lebih kurang um, Berapa? 2 bulan uh, um, 7 plus 9 bulan selepas itu uh, Tapi adakah Soalan dia adakah Pihak polis ingin hentikan sekarang atau boleh teruskan lagi dengan siasatan itu saya tak kata itu is premature because they have they are privy to the IP I don't have access to the IP kita uh, ada uh, berhubung dengan IO uh, untuk uh, untuk facilitate dengan siasatan pada mulanya sebestinya kita kita diberi uh, kerjasama untuk perkara-perkara tersebut uh, namun sebegini lepas itu tak dapat apa-apa pun balas. Tuan, ayolah bila, bila jadi macam ni, soalan ada satu gambaran yang polis kita tidak cekaplah kan. Kita boleh ada macam itulah. Adakah ada usul nak bandingkan dengan luar punya pihak kuasa macam Interpol ke macam mana ada tak? Perbincangan ke arah itu Itu pihak polis bagi Kita Ini domestic It's a domestic issue uh, We have our own laws it's not for other uh, uh, you know foreign agencies uh, to interfere kita percaya pada pihak polis kita PDRM cuma isu dia kenapa stop uh, kenapa stop awal kenapa tidak meneruskan dengan usaha untuk mengesan yang mana mereka berupaya untuk mengesan Tadi saya bercakap pasal hak kita cuba dengan dia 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 boleh tak mana -mana macam nak mana-mana pihak ke itu kita akan itu kita akan perbincangan tapi sebelum kita ingin menyaman atau mengambil apa-apa tindakan pada mana-mana pihak isu dia pertama sekali ialah pertama isu pertama yang terpenting sekali adalah pelaku kita kena tahu siapa pelaku dulu baru kita boleh ambil tindakan sama mungkin at least peguam boleh dapat ketentuan jaminan harga juta risk. Itu Itu satu benda yang kita perlu berbincangkan dengan anak guam uh, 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 sama ada ada mana-mana pihak yang boleh uh, dikenakan apa-apa liability terhadap apa yang berlaku terhadap ada. Tapi so far semestinya fokus adalah pada pelaku. Bukan pada mana-mana badan ataupun agensi so far tak ada you all aware uh, dengan photo fit tersebut kan uh, photo feed yang mana uh, ada mass in full mass so that's the photo fit that we are talking about lah Kalau kes ini bukan kembali, Faizal dah bersedia untuk melalui proses-proses asasan Macam mana tu? Kalau kes ini bukan kembali, Faizal dah bersedia untuk melalui proses-proses asasan Oh, semestinya, semestinya he's uh, he's been ready from the the, the, the even when he was uh, in the hospital. His statement was taken twice. Satu dalam hospital masa dalam buat dan satu lagi selepas dia keluar daripada hospital. Dia dah bagi full keterangan dan jika pihak berkuasa ingin apa-apa kerjasama dia boleh bersedia ber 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 si, tak ada masalah bagi kes serangan ada terhadap Uh, macam ni tuan tengok Al-Faizah punya semangat Semua kipas datang tahu Macam ni kisah ni Sebenarnya setahun Sama dia Mentally okay. lah Kita tengok fizikal Dia dah ada Pada mentally Mentally dia Nampak dia Macam apa, Dah recover Dah sembuh semuanya Namun kita faham lah Benda ni Mesti meninggalkan trauma Terhadap dia Namun kalau kita tengok daripada perkembangan beliau After tak sampai setahun dah Beliau kembali semula ke Padang Dan saya juga difahamkan lah Pihak media betul kan dia dipanggil semula ke skuad kemasaan kan maknanya ada perkembangannya positif lah Dari segi mental dan fizikal beliau Berhubungan di Ah, Uh, so, Mungkin sebab kena tanya isi tu Tak tak tahu kan eh. sebab uh, cemburu ke kita tak tahu, tahu ini buat bidang kuasa pihak apa kita tak tahu kan kita, kita tak tahu sebab kita kalau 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 ikut pada arahan daripada arah gua memang tak ada sebab sepatutnya uh, sebab isu dia dia berada dia, bersalah, dia, berada di satu tempat tu tak tahu bagaimana ada orang boleh tahu mereka dia di tempat tu dan dia serang. tak ada masalah dengan mana-mana orang uh, so that's basically the instruction that we got uh, uh, so motif tu memang tak ada. Pihak generasi rakyat punya nombor tu dia jual tanah yang mungkin akan buat spekulasi in case siapa datang. Rasa saya jangan buat spekulasi. Kita ada undang-undang. Right uh, kalau kamu buat spekulasi dan uh, tidak berasas, undang-undang uh, akan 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 akan, akan uh, Will be in place to go after you. Kita ada akta uh, Komunikasi dalam media uh, Di mana Apa-apa atas -apa, uh, sultan dan sebagainya So di luar sana hati-hati uh, Pihak polis mempunyai Pengetahuan tentang perkara ini So to me is uh, for the police To respond to this Pihak uh, polis uh, Sorry lah kalau miskin, Biasanya lah right, kan kalau, kalau kita lihat uh, Biasanya dia berkait dengan orang politik khas high profile lah kan Maka kes ni juga ada kait sikit dengan orang high profile sampai kan tak dalam NMA hmm, so, tak, tak ada dalam pengetahuan kita antara yang high profile dalam kes ni Encik Faisal Halim saja. betul sebab dia akan boleh berlaku pada mana-mana kes pun cuma mungkin pihak awam pihak uh, public tak tahu kadang-kadang banyak kes juga yang di NFA cuma kes-kes tersebut kes-kes yang harian di mahkamah kan ataupun dalam siasatan cuma dalam kes ni ialah sebab mangsa ni Faizal Halim kan pemain uh, pemain bola kebangsaan so cuma orang itulah uh, kena dalam kes ni terhadap beliau tapi benda NFA ni bukan benda yang hanya ok kepada VIP saja tak berlaku juga pada kes-kes lain-lain yang kes-kes biasa lain Terima kasih lagi? Alright. Okay. Okay. Thank you. Thank you, very much. Oh, oh tak, tak, we'll share, we'll share. Oh, okay. ambil satu kopi pun. <tuk> nah, ambil, lah, ambil satu kopi, then you share.